Hari ini bulan Julai 2020. Ini adalah progres untuk bulan Julai. Untuk bulan Julai ini, untuk video ini saya akan tunjukkan progres apa yang berlaku pada bulan Julai ini. Mostly kita tanam beberapa pokok dan juga kita raised bed ni dah siap. Tanah raised bed pun dah diisi dengan tanah, dan juga saya punya irrigation system pun dah siap pasang. So pokok biasa, pokok yang pertama pokok zaitun Turki kita ni. Lepas tu kita ada sistem irrigation ni yang saya dah siap pasang daripada main pipe. So pressure cukup. Pressure kita ada dalam 0.3 dalam MPa, dalam beberapa 50 lebih PSI lah. So yang ini pokok, untuk irrigation ni saya ada buat video khas untuk review irrigation ni. So yang ini pokok kantan, saya baru tanam hari ni, saya ada separate video untuk tu. Yang ini pokok jambu batu merah kita ni masih ada masalah buah. So raised bed kita dah siap. Dekat raised bed ni saya ada buat lubang dekat bawah ni. Sebab dekat raised bed ni saya tak letak lantai simen, sebab saya tak nak akar-akar daripada pokok-pokok lain masuk ke raised bed. Sebab for some reason saya tak tahu akar pokok mana, mungkin akar pokok besar ni, atau pokok besar ni dia masuk ke dalam pasu-pasu saya, sebab saya tukar ni. So ni ada lubang, so air tak akan bertakung. So ni pokok jambu cherry kita. Pokok buah bidara ni dah masuk waktu untuk di pruning. So di sini saya ada tanam, kat sini saya ada kena kunyit, kat situ saya ada tanam halia, ni saya ada tanam lengkuas, ini jambu Brazil kita. Yang ini saya ada tanam kantan lagi. Ini kantan lagi. Tengok perdu dia. Ini kantan ambil daripada rumah kawan, dekat dusun kawan saya. Yang ini pokok ciku kita, dua jenis. Ini dah dimakan, dari bintik-bintik ni dah disuntik oleh ubat oleh binatang yang merosakkan buah. Saya ada buat video khas menunjukkan macam mana benda menyuntik lava dia masuk ke dalam. Ni buah ciku kita. Ciku saya dah petik hari tu, saya ada satu video petik ciku. Ciku tu pun tak habis makan. So memang lebih daripada cukup. Buah nenas kita ni, ini tunggu nak diprotek daripada musang. Okey, ini pokok golden panda untuk kelulut kita. Ini pokok ni dah VDS ni, aku rasa ni saya rasa dah mati dah ni. Ni consider dah mati dah. Jangan fikir nak ganti pokok apa pula. So ini pun sama, zaitun Turki, bukan zaitun ni, pokok tin Turki BTM6 ni. Mungkin ini masih hidup lah. Ini mungkin hidup daripada pokok lain. Kalau kita tengok dia punya ni pun dia ada buah tinggi. Kita tengok macam mana. Tapi yang ini saya confirm ni dah mati. Ini kumpulan aloe vera kita ni. Dulu aloe vera ni saya tanam dengan ginseng Jawa, tapi tak sesuai sebab ginseng Jawa ni pokok yang membesar, yang tinggi. So saya tukar, saya tanam dengan pegaga nyonya. Ini pokok jambu air yang kita tahu ni, kita dah pruning habis. Ini pokok jambu. Masalah jambu ni lah, masalah kena serangan virus ni. Ni tengok buah dia. Buah dia jadi buruk, busuk. Buah banyak tapi busuk. Kita pun tak nak sembuh dengan racun, sebab kita nak makan kan. Ni tengok ni, buah busuk. Ni jambu bol kita, subuh. Ini buah matua. Ini raised bed yang masih kosong. Kalau kita tengok banyak lagi raised bed yang masih kosong. Okay. Ini sisa-sisa irrigation system hose. Ini ginseng Jawa,
pokok gandarusa. Ni ginseng Jawa ni, tengok ni. Ni pucuk dia sedap ni, buat ulam, buat tumis. Lepas tu yang tengah tu pokok serai wangi. Saya akan buang sebab tak ada kegunaan pun. Dah berapa tahun saya tanam, saya tak pernah guna pun. So ini pokok katak puru kita. So ini pokok papaya kita dah besar kurus je. Tak pernah sempat, bukan tak pernah sempat buah, buah tak sempat dimakan sebab asyik burung dia makan. So ini tengok dekat mana burung selalu makan buah, dekat situ selalu ada pokok terung pipit ni. Lepas dia makan, lepas tu dia membuang kat sini, dia hidup. So ini pokok longan, pokok mata kucing kita. Mata kucing ni dah, ni kita tengok mata kucing ni. Mata kucing ni dah berbuah. Ni buah dia. Tapi tak masih hijau lagi. Dia dah warna coklat dengan kulit dia renggang banyak. Itu tanda dah boleh makan dah. Okey, so tengok ada banyak buah dia. So lepas berbuah nanti saya akan pruning lagi untuk berkawal saiz dia. Okay, ini ciku kuning. So ini pokok lemuju. Pokok lemuju ni atau pokok bangun-bangun atau pokok Mexican oregano, Indian borage. Ni semualah buah-buah batuk. Ini pun pokok longan juga, bukan longan, pokok mata kucing, masih berbunga, baru nak berbunga. Ini dah berbuah. Okey. So ini mulberry putih. Saya cuba matikan dia tapi dia semangat nak hidup. So tengah fikir lagi nak ganti dengan pokok apa, sebab pokok ni tak sedap pun buah dia. So ini view raised bed kita. So ini pokok durian, eksperimen ekstrim. Tanam pokok durian daripada biji, tunggu 20 tahun baru berbuah. Tapi nanti saya akan graft dengan musang king. Ini pokok asal apa? Pokok asal terung pipit yang merebak ni, semua ini asal lah. Ini pokok asal dia, terung pipit ni. Okey, ni raised bed ni masih kosong. Ini pokok anggur. Saya tak ada idea nak buat macam mana anggur ni, sebab anggur merah dengan anggur Isabella dua-dua ni tak manis buah dia. Kalau ada idea macam mana nak maniskan dia, ataupun mungkin saya graft dengan Jupiter ke. Gini ya, ini alamak, ni dia tak pandai makan lah. Orang kata buat jeruk maman ni, tapi tak pernah try lagi. Tunggulah bila dia banyak, nanti kita akan buat. So ini pokok setawar. Okey, saya ada kongsi macam mana reason saya tanam setawar. Setawar ni sebenarnya adalah salah satu sacrificial plant, siput babi suka makan. Ini lagi pokok rambutan kita. Ini raised bed yang masih kosong. Kalau tengok view raised bed, banyak lagi raised bed kosong. Kalau kita tengok. Okey, saya akan update tiap bulan. Ini update bulan Julai. Ini pokok lemuni. Dah banyak kali lah my wife buat nasi lemuni ni, orang utara punya nasi lemuni, nasi ulam. Ini pokok mangga yang kita dah pruning hari tu. Okey, kalau kita tengok dia dah tumbuh cabang baru. So macam ni dua cabang ni. Kan, dua cabang ni, satu kita buang. Yang mana yang ni, macam ni pun cabang dah terlampau banyak. Kita tak nak banyak cabang. Kita mungkin perlukan untuk ini kita perlukan 3 lah. So 1, 2, 3. So 3. Yang ini 2. Ini 2. Ini yang bercabang macam ni, 2 ni kita buang. Yang mana menghala ke tengah kita buang. So kita nak open center. So ini lagi pokok mangga yang kita dah pruning hari tu. Ada video dia. So kalau tengok kat sini, kita nak 3 je. So ini kita buang. Ini kita buang. Yang mana ke tengah kita buang. Kita nak open center. Okey, konsep dia open center. Ini kita buang. Ini kita buanglah 1. Yang ke bawah ni kita buang. So kita nak maintain mungkin 3 je. Ini pun kita buang. Kita tinggalkan yang sihat je. So kita dah ada 1, 2, 3, 4. So kita tinggal yang 3 lah. Dah cukup 3. Ni. Tu dah 3 yang tinggal. Okey. Kat sini okey. Kat sini 3 ni pun buang.
Kat sini ini mungkin perlu dibuang. Ini kosong. Nah ini pun sama. Pokok mangga ni kita nak 3 je. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Ini 2. Ini sepatutnya buang tapi saya tinggalkan dulu. Ini buang. Ini kita buang. Ini pun kita buang lah. Nah, cukup. So ini this one is okay. Cuma ini dekat bawah ni dia tak strong. Ini menghadap ke tengah ni kita buang. Yang ini kita tinggalkan 1 2 3, 1 2 3. Okey, so yang ini kita buang sebab dia menghadap ke tengah. So ini kita tinggalkan 3, 1 2 3. Okey, cukup. So yang ini yang mana menghadap ke tengah ni kita buang. Jangan sayang. Sebab kalau kita sayang nanti dia tak jadi bentuk yang kita nak. So tu mangga. So ini rose bed yang kosong lagi. Tengok ni, pokok mulberry, buah daun dia besar. Mulberry Pakistan. Saya tanya orang Pakistan, jiran saya cakap dia tak ada pun mulberry ni kat Pakistan. So dia ni sama kes macam air Bandung. So ni manggis semesta. Ni kita punya bayam Brazil. Kalau tengok bayam Brazil kita ni, dulu banyak yang makan. Tapi sebab saya tanam dekat dengan apa? Dekat dengan kita punya kantan tu. Kantan tu yang dimakan dulu oleh binatang. So jadi sacrificial plant. So ini bayam Brazil kita. Ini finger lime. Ini kecur. Kita akan pindahkan sebagai companion planting kepada pokok cili kita ni. Pokok cili ni tengok ni. The way kalau saya tanam cili. Ni cili ni. Kalau saya biarkan dia akan dimakan burung. So apa yang saya buat selalu, saya akan datang dan petik. Ini adalah sisa-sisa daripada yang diambil oleh isteri saya. So apa yang saya buat, saya just saya akan just masukkan. Sebab dalam ni dah cukup nutrien untuk dia apa? Untuk dia membesar sebagai cili. Sebab Tuhan dah jadikan dia jatuh nanti. Dia jadi cili. Pembungkus tu hancur, dia jadi cili. Ini pun sama. So macam tu je. Ini satu kat dalam ni. Okey. Ini buah ajaib. Buah dah nak banyak dah buah dia. Tengok ni kat bawah dia. Ini kosong. Ni lagi mulberry. Kalau ada orang datang rumah, saya selalu bagi batang-batang ni untuk diorang tanam. Ini belum pindahkan lagi, belum proper pindahkan lagi. Ini pokok kaduk kita. Pokok mangga. Ini sisa sayur daripada dapur. Wife saya potong, saya just tanam. Saya tak tahu apa tu. Saya tanam. Tengok nanti dia hidup jadi apa. Ini pokok dill kita. Saya ada tanam video pasal dill. Ini pokok kari yang bermasalah. Mungkin nak kena pruning ni supaya dia hidup balik. So untuk component plant, saya selalu jadikan ni sebagai component planting saya. So selalu saya akan ambil biji dia macam ni, benih dia macam ni. Lepas saya just tabur dekat bawah ni. Sebab selain daripada kesukaan kelulut, juga binatang banyak tak suka makan, tak suka dengan bau dia. So ni pokok kedondong. Okey. So kedondong ni dah menunggu masa untuk kita pruning. Buah dia dah banyak. Makan pun tak habis, dah pokok dah besar, dah nak masuk rumah jiran dah. So kita akan potong. So ini kesum. Ini pokok. Kalau tengok hari tu kita ada pokok turi ni, dia tumbuh satu batang je naik ke atas. So sekarang ni lepas saya potong, kita ada, Allah patah pula. Kita dah ada 1 2. Kita dah ada 2 batang cabang. So nanti kita naikkan lagi 3 batang macam tu lah. So ini pokok salam. Ini pokok kesum. Ditanam dalam tong sampah. So apa yang saya buat, saya
bawah masukkan pipe. So air, kalau aku buat macam ni, air dekat atas ni mungkin tak sempat mengalir, dia terus keluar daripada lubang kat tepi ni. Kalau saya buat macam ni, dia akan masuk ke bawah, dari bawah baru dia naik ke atas. So air dari bawah naik ke atas. So air sentiasa berubah lah, dia akan cycle. So bila penuh, dia akan tolak air naik ke bawah. Tu apa yang saya fikir lah, tengok nanti apa kesan dia. So yang ini saya plan nak tanam kesun juga, saya nak tanam dekat luar pula. Nak tanam dekat luar. Kita bandingkan kaedah tu yang mana satu lebih efektif. Ni kosong. Ini pokok beluntas. Ini beluntas ke berbuah, saya selalu keliru dua ni. So ini ruangan kompos kita. So ini pokok moringa. Ini koleksi pasu-pasu yang nak didermakan kepada kawan-kawan yang perlukan pasu. Ini pokok sirih. Raised bed masih kosong. Ini makan tak habis. Dah banyak sangat dah. Satu pokok pun cukup. Kalau anda suka makan tengkek burung, satu pokok pun cukup. Sama macam ni, pokok gajus ni. Siapa suka makan pucuk gajus ni, ni saya pruning sampai cukup lah. Ni sama dengan pokok ni, pokok belimbing untuk kelulut ni. Tengok buah dia sampai tak termakan. Adik saya suggest untuk saya buat untuk saya buat halwa. Tak sempat lagi. Tapi buah dia akan banyak. Tengok masih berbunga. Buah je berbunga. Ni masih kosong. Ni pokok serai kayu kita, belimbing buluh. Ini pokok cai. Pokok apa? Kucai. Ni dah tumbuh. Ini pokok daun sup. So ni hutan. Saya simulate hutan. Saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan kenapa hutan boleh subuh sedangkan tak ada orang yang bagi baja. Inilah reason dia. Sebab dia ada mikrob dengan dia ada kulat. So nanti saya akan buat video khas untuk tanah. Okay, untuk bahagian sini tak buat housekeeping lagi. Ini saya tengah pindahkan, nak modify kantan. Ini pokok lengkuas. Ini adalah surviving asparagus. Nanti akan dipindahkan juga. So ini kompos pokok serai. So ini pokok asin-asin ataupun kayu pucuk kayu manis. Ini area, ini dulu tempat menanam biji benih, semai biji benih. Tapi bila semai biji benih banyak sangat prosedur dia, susah sangat lah saya jenis campak je. Nak hidup tak nak hidup sudah. Looks like boleh je hidup. Ini dulu saya try tanam dalam pasu ulam raja ni, tapi tak sesuai lah. Dia memang kena buat macam ni, patah tumbuh mati hidup balik je. Macam tu kita biar macam tu. Sekali dengan pegaga ni, cuma masalah pegaga ni dia dah invade kawasan tanah kita ni. Nanti nak kena racun. Ini pokok asparagus ni. Asparagus ni memang kena tanam lah. Kalau ada kawasan yang luas, tanam asparagus ni. Sebab sekali tanam boleh tahan berpuluh-puluh tahun. Tak tahulah berapa puluh tahun, tapi boleh tahan lama lah. Okay. Ini kita punya pokok kelulut, khas untuk kelulut. Bunga air mata pengantin, Honolulu creeper. Ini pokok passion fruit, pokok markisa tu. Kalau perasan buah dia dah banyak dah. Tu dah berbuah dah. So ni dah start berbuah ni. Ni buah dia. Okay. Ini dah ada 4 generasi kat dalam ni. Ada 4 generasi. So saya akan ada bekalan pokok markisa ni sepanjang masa lah. Ini pokok asal. Pokok asal kalau tengok dah ada anak dia tu. Anak itu sebenarnya buah yang tak makan saya campak je. So nanti yang mana buah pokok yang besar saya akan tinggalkan satu. So kita akan ada 5 generasi dah. So ini pun sama. Sini ada 3, di sini pun ada 4 generasi. 1 2 3, generasi keempat.
Nasi keempat ni pun dah berbuah dah. Okay. So saya akan ada 3 kelompok bahagian yang memastikan saya ada bekalan buah markisa sepanjang tahun. Dulu satu pun makan tak habis, cuma terputus berbuah bila dia ni dah tua sangat nak mati ni. Buah dia makin sikit, saya terputus. So saya fikir saya nak buah yang berpanjangan, jadi saya buat 4 generasi macam tu. Okay. So ni buah dia. Sebab buah dia sedap. Balik kerja kita pungut buah yang jatuh, kita boleh buat jus. Sini dulu ada pokok wangi, ada pokok bunga yang wangi. Saya tanam, susah nak matikan, saya buat macam ni. Saya tutup je, lepas tu saya matikan. Sekarang dah mati dah. Dulu tebang-tebang dia tak nak mati. Sekarang kita deprive dia daripada cahaya matahari, dia akan mati. Ini pokok berbuah sebeluntas, tak ingat. Dah nak kena pruning lagi ni. Wangi betul bau dia. Ni yang raised bed kosong lagi ni. Ni pokok kamkuat. Ini pokok limau. Limau apa ni? Limau manis Taiwan. Ni pokok limau manis Taiwan. Tinggal satu je. Ini pokok pudina. Tanam dengan cara pakai aloe vera. Saya dah buat video. Cuma dia terganggu sedikit sebab saya pasang pengairan irrigation system ni. So ada pokok yang mati. Ini limau purut. Daun limau untuk tom yum cukup lah. Kalau setakat seminggu sekali ni buat tom yum pun dah lebih daripada cukup. So ini pokok cili, anak-anak pokok cili yang saya campak-campak, saya dah pindah-pindahkan. So ini cili daripada Taiwan, daripada Vietnam. Masa makan dekat restoran, sedap sangat, pedas sangat, unik sangat rasa dia. Saya minta biji benih dia, saya tanam. Ini lagi pokok limau. Ini pokok pandan. Ini sebenarnya pandan saiz ni pun lebih daripada cukup kalau setakat nak pakai kat rumah. Tapi sebab saya dah ada ruang yang ni, saya nak tunjuk sebenarnya pandan cukup tanam satu pun lebih daripada cukup dah. So ini bahagian pandan. Ini bahagian kosong lagi. Tengah ni letak cili, masih cili lagi. Ini harum manis. Harum manis buah daripada arwah pak mertua saya, dia bagi, saya tanam. So kita tanam, kita potong sejengkal daripada tanah, tinggalkan 3 cabang. Lepas tu nanti first note ni bila dah besar berjari ni, saya akan potong lagi, tinggalkan 3 cabang lagi sampai kita masuk layer ketiga dan keempat. Ini sejenis limau. Kenapa saya kata sejenis limau? Sebab limau skoin dia dah mati dah. Ini adalah limau perumah, limau asal dia. Kalau nampak macam limau kasturi, dia start berbuah dah. Ini pokok limau juga habis dimakan oleh daun dia habis dimakan oleh ulat. Ulat dia macam alien warna hijau tu. Banyak dekat Facebook korang share gambar dia. Ini raised bed specifically untuk Allahu Akbar, kemangi. Apa nama dia? Kemangi. Kalau Bugis panggil kemangi. Melayu panggil apa ni? Ini pun ada masalah. Lemon Australia. Oh, basil. Pokok basil tadi tu. Ini lagi variegated lemon, sampai sekarang tak berbuah. So ini pokok nenas dengan Thai basil. Thai basil dia, sebab saya membesar dengan basil yang tu dari Sabah tu, so saya lebih suka yang tu daripada yang ni. Preference masing-masing lah. Tapi kalau nak kira antara survivability, yang ini yang hidup lagi lama, lagi banyak bunga, lagi tahan lama dan lasak berbanding dengan yang tu. Yang itu umur dia pendek sikit. Tapi sebab saya membesar dengan yang itu, so saya lagi prefer yang itu. So ini pasu nak pindah. Ini lagi benih saya ambil dari kampung. Sedap betul buat sambal. Ini pokok cermai. Pokok cermai kita dah
Saya ada buat video macam mana saya ambil dengan macam mana saya buat jeruk cermai. Okey. So ini lagi Thai basil. Tengok pokok dia besar bandingan yang tadi tu kecil je. Dia pokok dia memang besar. Senang tanam. Ini terung pipit daripada pokok asal. Lepas tu dia tumbuh melia, saya pindah-pindahkan, saya tanam kat sini. Kemudian ini pokok pomegranate. Ini ceri Belanda, hidup segar mati tak mau. Mungkin sebab tanah dia sedikit sangat kat sini, sebab area kiri kanan dia dah ada apa tu, manhole. So tanah dia sangat sikit. So ini pokok wangi. Saya rasa saya tak tahu nak buat apa dengan pokok ni. So ini ini pokok lavender, dah 3 tahun dah. Macam ni je saiz dia. Sebab dia tak sesuai dengan cuaca kita dan kena hujan, berair banyak. Jadi memang tak sesuai lah lavender ditanam. Kalau nak tanam di tempat yang asal dia, tempat yang panas. Tapi tanah tak berair. So untuk aktiviti bulan ni mostly inilah raised bed ni siap. Dah siap, dah tanam, dan rasa dah 30% saya dah tanam. So untuk irrigation pula, sistem dah siap, masih berterabur lagi, tak buat housekeeping lagi. Ni kita punya sistem. Ni Naya juga nak buat ni, sakit tangan nak cucuk benda kecil-kecil ni, masukkan kat dalam ni. Ini besar, terlalu besar, saya salah beli. Sepatutnya beli yang kecil je, dia macam ni. Sebab kalau terlampau besar dia air terlampau banyak. Ini minyak makan. Saya gunakan minyak makan sebagai pelincir, nak masukkan semua fitting-fitting yang kecil-kecil ni. So ini benih-benih yang dibeli yang belum yang plan nak ditanam. So ini adalah sebab dekat satu bed tu baru saya pasang satu. Sebenarnya saya plan nak pasang 3, tapi saya pasang satu dulu nak tengok water pressure, sebab sistem saya tak pakai pump, saya ambil direct daripada ni. So sekarang ni nampak pressure macam okey, so saya akan pasang satu lagi hari ni, malam ni lah. So itu saja untuk update bulan ni. So boleh tengok comparison month by month. So setiap bulan saya akan update apa yang berlaku, bagaimana progres pokok, apa masalah, apa aktiviti. Jadi untuk tidak ketinggalan, boleh share dengan kawan-kawan ataupun dekat WhatsApp group, ataupun boleh ambil idea dekat sini macam mana nak buat raised bed, dan mungkin ada benda yang boleh improve daripada kesilapan saja, ataupun daripada benda yang tak betul lah, dan boleh tengok dan boleh improve ikut idea masing-masing. So itu saja. Jumpa lagi untuk update seterusnya pada bulan depan. Jangan lupa like, share dan subscribe, dan share ke dekat Telegram ataupun WhatsApp group.